Persoalannya, kenapakah perkara ini tidak diambil tindakan oleh pihak berkuasa? Walaupun di tanah kerajaan, kenapa tunggu sampai benda itu jadi mudarat? Itu point dia, Saudara Undang-undang ada, tapi pihak pelaksana yang segan, segan malu. Dan itu yang kena ubah. Pertama sekali, dari segi undang-undang tidak ada halangan untuk pihak berkuasa mengambil kira. Jika ada laporan-laporan aduan-aduan polis dibuat oleh pemilik tanah berkaitan dengan apa bentuk sekalipun pencerobohan sama ada pen pencerobohan setinggan yang menetap di tanah anda ataupun pembinaan apa-apa struktur ataupun bangunan ataupun apa saja bentuk pencerobohan adalah pencerobohan. So apabila laporan polis dibuat, maka sewajarnya pihak berkuasa polis adalah pihak yang sesuai untuk menyiasat sebab pencerobohan memang adalah satu jenayah di bawah kanun kesiksaan. So bagi saya tidak ada masalah dari segi undang-undang sedia ada dari sudut jenayah. Tapi yang menjadi isunya di sini adalah kadang-kadang pihak berkuasa polis yang menyelia isu-isu jenayah ni mereka tidak mahu mengambil tindakan apabila ia berkaitan dengan isu agama atau bangsa khuatir yang menimbulkan salah faham di, di pihak masyarakat tapi yang anehnya ketidakambilan tindakan tu yang menampilkan salah faham bagi saya sebab rakyat Malaysia secara umumnya menghormati undang-undang So, walaupun tanpa mengira bangsa atau agama, kalau ada tindakan diambil untuk menyiasat dan tindakan lanjutan sebagai tahanan atau pertuduhan di mahkamah dibuat, saya yakin majoriti rakyat Malaysia tanpa mengira agama atau bangsa akan setuju dengan pihak berkuasa melaksanakan tanggungjawab. Tapi itu yang missing, itu yang kekurangan sekarang ni atas kekhawatiran mentaliti pihak berkuasa tentang isu perasangka atau prejudis dari sifat perkauman atau agama patut dikeluarkan daripada minda pelaksana undang-undang. Mereka tidak boleh melihat kepada isu-isu berkaitan. Itu untuk isu penggubal pihak penggubal undang-undang selesaikan melalui cara-cara yang perlu pihak eksekutif kerajaan dan sebagainya. Pihak undang-undang wajib melaksanakan tanggungjawab di bawah undang-undang di mana mereka dilantik untuk memilih undang-undang. So bagi saya pertama sekali undang-undang ada -undang pelaksana undang-undang yang sepatutnya lebih peka dan lebih profesional dalam menjalankan tugas. Tetapi pada masa yang sama jika saya boleh teruskan uh -huh. saya boleh faham masalah yang dihadapi oleh pelaksana undang-undang. Kerana pihak politik tidak membantu isu ini. Apabila berbangkit isu pencerobohan tanah oleh kuih-kuih haram seperti topik ini, hmm. maka tanpa semena-mena pihak politik akan campur tangan dengan salah. Menjadikannya seolah-olah isu perkauman, isu agama. Padahal ianya isu pelaksanaan undang-undang. Dan itu yang menyebabkan pihak pelaksanaan undang-undang menjadi lebih berhati-hati, berjaga-jaga dan biasanya akan membeli saranan kepada pemilik tanah. Awak buatlah apa yang awak boleh buat melalui cara jumpa ahli dewan undangan negeri, wakil rakyat dan sebagainya. Kononnya wakil-wakil rakyat ni boleh selesaikan perkara mengikut undang-undang. Padahal wakil-wakil rakyat yang menambah masalah menjadikan isu itu berbaur politik dan egoistik dan perkauman. Bukannya menyelesaikan masalah. So, saya harap di peringkat ini boleh nampak uh, bahawa undang-undang tak salah, undang-undang cukup. Tapi adakah uh, pihak yang bertanggungjawab boleh dan berani melaksanakan undang-undang seadanya? Adakah pemilik tanah tu dia mempunyai hak untuk merobohkan apa-apa struktur, struktur haram di atas tanah dia, meskipun ada dispute? katanya tanah tu uh, apa uh, bangunan itu hak dia macam mana tu tuan dia sebenarnya uh, di dimasuk isu sivil pula mm -hmm. setiap masalah dalam perundangan ada dua mm -hmm. langkah satu kalau ada peruntukan undang-undang jenayah maka dia menjadi jenayah yang kita bincang tadi mm -hmm. tapi pada masa yang sama kalau dia melibatkan pemilik tanah peribadi Individu ataupun syarikat pihak biasa uh -huh. Maka undang-undang sivil boleh digunapakai uh -huh. Oleh pihak individu berkaitan dengan pencerobohan ke tanah tersebut Saya rasa kita khususkan di sini pencerobohan kuil haram kan uh -huh. Bukan pencerobohan setinggan dan sebagainya Ya yeah, betul Jadi seperti mana dalam kes setinggan pun Banyak kita tengok kes syarikat-syarikat yang memperolehi Hak milik tanah dan hendak membuat pembangunan. Bukankah mereka akan pergi ke mahkamah. Untuk mentak mendapat perintah pengusiran. Mm -hmm. Saya sendiri pernah mengendalikan. Dua tiga kes. Mewakili pihak-pihak yang menjurutkan tanah. Ada yang kita menang. Ada yang kita dapat selesaikan dengan baik. Dan ada yang mm -hmm. Begitu juga dalam kes ini. Kalau ada kuil haram menceroboh tanah. Mana-mana individu. Maka individu tersebut mempunyai, macam saya cakap, undang-undang tak celaru. Undang-undang memang kemas. Yang celaru adalah manusia. Terutamanya pihak yang mengendalikan undang-undang. so dari segi undang-undang Sibel, pemilik tanah boleh melantik peguam uh -huh. untuk pergi ke mahkamah. Terdapat peruntukan dalam kaedah-kaedah mahkamah tinggi yang dipanggil Aturan 89. Iaitu mem, mem, untuk cuba memperoleh perintah uh, terus. Perintah terus melalui saman pemula untuk pengosongan tanah yang diduk, diduki oleh penceroboh. Jadi, so, ya pergi ke mahkamah kadang-kadang akan mengambil masa. Perlu mengambil masa. Tapi itu cara yang terbaik. Sebab itu adalah melalui perintah yang diberikan oleh pihak yang berautoriti iaitu mahkamah. Perintah mahkamah ni perlu diikuti oleh semua pihak. Sama ada Perdana Menteri maupun polis ataupun orang biasa. Melainkan perintah itu dibatalkan atau diubah oleh mahkamah lebih tinggi. So itu sebab ada kuasa pergi ke mahkamah. Yang keduanya, ada juga keputusan mahkamah persekutuan 80-an yang mengatakan kalau misal kata pemilik perlu Uh, ataupun di atas keadaan-keadaan tertentu pemilik hendak kosongkan tanah secara peribadi tanpa perintah mahkamah maka ada kes mahkamah persekutuan yang mengatakan bahawa dalam keadaan-keadaan tertentu langkah-langkah yang perlu boleh diambil hmm. untuk robohkan struktur haram tersebut hmm. cuma di sini saya perlu sensitif sikit saya perlu nyatakan dengan sensitif Apabila kita cakap tentang agama, hmm. setiap agama mempunyai ritual dia, ya? mempunyai hmm. kerasmian dia. Ya? Saya ingat lagi masa saya terlibat dalam uh, urusan secara tak langsung selepas daripada tangkapan berkaitan dengan isu uh, apa nama ni, uh, Kuil Sri Mahamariamman di Sifil dulu. Hmm. Saya dapat tahu daripada syarikat yang menguruskan Uh, pengosongan tanah berpandukan kepada perintah mahkamah mm -hmm. bahawa mereka telah mendapat bantuan uh, pihak pakar agama Hindu mm -hmm. Sami sebab menurut Sami dia perlu agama Hindu ni mempunyai cara dan gaya nak pindahkan apa yang mereka panggil sebagai dewa. Mm -hmm. So apa yang kita tengok sebagai patung tu yang mereka panggil sebagai dewa mm -hmm. kalau nak pindahkan ada cara keagamaan So dalam kis tersebut, walaupun tak berjaya pada masa itu sebab berlaku rusuhan selepas itu ada sami telah disediakan uh -huh. untuk melakukan upacara supaya kita hormati agama lain bukan kita ikut agama lain uh -huh. kita hormati kita tidak ingin menimbulkan masalah agama uh -huh. so kalau misal kata struktur yang berada di tanah itu adalah bukan saja suatu Uh, apa nama ni uh, kuil haram tetapi ada juga di dalamnya dia punya patung dewa mm -hmm. Maka janganlah kita nak rubuh macam tu saja saya syorkan pihak berkenaan ambil pandangan daripada pakar agama Hindu, boleh jumpa Hindu Sangam mm -hmm. Hindu Sangam ni suatu pertubuhan NGO uh, yang mana yang telah pun memberi banyak komen dan banyak pandangan macam mana kuil-kuil haram ni sepatutnya ubah sifat dan cara mereka tubuhkan kuil haram. -hmm. Uh -huh. Tahun 2017, uh, Persatuan Hindu Sanggam telah mengeluarkan uh -huh. apa nama ni carta memberi penjelasan kepada orang-orang Hindu bagaimana nak buat kuil, kena minta kebenaran cari tanah yang bukan pemilik orang lain, minta kebenaran daripada pihak-pihak berkenaan, -pihak apply license, bila nak buat struktur, minta permohonan kat majlis daerah dan sebagainya. So pihak Hindu Sanggam ni wajar dihubungi uh -huh. oleh sesiapa yang mempunyai masalah dengan pencerobohan kuil Hindu. Uh -huh. Sebab mereka boleh bantu. Kalau dewa yang berada di dalam patung dewa yang berada di dalam struktur itu mempunyai upacara yang tertentu yang perlu dilakukan, maka pihak Hindu Sanggam boleh membantu apa nama ni mengatur cara dengan sami yang berkaitan supaya perkara itu dilakukan dipindahkan ke mana-mana kuil lain seperti mana yang disyorkan oleh sami tersebut kerana penceroboh tidak ada di tempat tersebut dan kemudian kalau nak robohkan robohkan tapi saya bercakap bercakap memberi pandangan ini tentang hak merobohkan kuil tersebut bukan berpandukan kepada kuasa utama undang-undang Mm -hmm. Kuasa utama undang-undang pergi ke mahkamah dapat perintah Tetapi terdapat satu kes mahkamah persekutuan Yang mengatakan dalam keadaan tertentu Hak perundangan itu wujud Untuk menggunakan perubahan setakat mana yang perlu mm -hmm. Untuk mengelakkan pencerobohan So setakat mana yang perlu sini Kita kena faham Kalau ada Dewa Patung Maka pindahkanlah dewa tu. Takkan awak nak hancurkan sekali dengan situ. Walaupun bagi kita itu adalah berhala. Tapi bagi mereka itu adalah agama mereka. Jadi kita tidak ingin isu tersebut membangkitkan apa-apa isu sampingan lain yang lebih mudarat. Sebab itu dalam kes mahkamah itu pun mahkamah telah menyatakan Uh, iaitu keputusan yang Ahmad Arif Raja Azlan Shah, Mahkamah Ketua pada masa itu. Dia mengatakan tindakan seperti itu besar kemungkinan akan menimbulkan banyak kekhawatiran, banyak kesusahan. Tapi itu tetap lagi hak undang-undang. Uh -huh. Nampak tak? So, jangan salah faham uh, kenyataan saya di sini, penjelasan saya di sini bukan saya bukan saya menyokong penggunaan kuasa di tahap pemilik tanah peribadi sewenang-wenangnya. Tidak. Sebaiknya pergi mahkamah. Tapi kalau keadaan-keadaan cemas, tidak ada masa, ada keperluan yang penting, maka pindahkan. Contohnya, berlaku banjir. Dan satu-satunya cara nak selesaikan banjir adalah untuk melalui tanah pemilik tersebut. Untuk menyelesaikan perparitan ke apa semuanya. Dan ada struktur tersebut. So, dalam keadaan keadaan macam tu yang akan menjahannamkan, merosakkan keadaan sekitar lain dan hak penduduk-penduduk lain tanpa pergi ke mahkamah mungkin boleh dilaksanakan tugas untuk memindahkan, merobohkan struktur haram dan memindahkan patung lewa tersebut. Mm -hmm. Tapi di sini dapatkanlah pandangan dan bantuan kerjasama pihak Hindu Sanggap. Yang biasanya bagi saya mereka mementingkan patuhan kepada agama, uh -huh. pematuhan kepada undang-undang. Uh -huh. Walaupun mereka melibatkan agama Hindu, mereka mahu mahukan penganut-penganut agama Hindu untuk mematuhi undang-undang. Dan seperti yang saya katakan, undang-undang jenayah dan sivil ada. Mungkin boleh diperkemaskan lagi kalau uh, saudara Azman nak bincang lebih lanjut ada cara nak memperkemaskan perkara ini uh, untuk membolehkan menjadi lebih kukuh, lebih tegas dan lebih mudah untuk pihak pelaksana melakukan. Balik kepada soalan awal tadi, memang betul kalau tanah itu tanah kerajaan, baru pihak berkuasa majlis daerah, majlis perbandaran ataupun pejabat tanah boleh mengambil langkah-langkah yang perlu. Tapi itu pun saya berpendapat terdapat banyak juga kuil-kuil haram. Uh -huh. Saya percaya ada statistik yang telah disediakan oleh beberapa pihak yang telah membuat rujukan khusus uh -huh. yang berada struktur haram kuil Hindu yang berada di atas tanah kerajaan. Uh -huh. Persoalannya, kenapakah perkara ini tidak diambil tindakan oleh pihak berkuasa? Walaupun di tanah kerajaan, kenapa tunggu sampai benda tu jadi mudarat? Uh -huh. Itu poin dia, Razman. Undang-undang ada. Tapi pihak pelaksana yang segan, segan malu. Uh -huh. Ya itu yang kena ubah. Uh -huh. Sebab pertama sekali dalam negara kita, Islam adalah agama persekutuan tetapi agama lain boleh dianuti dengan aman. Aman bermaksud kenalah patuh undang-undang. Uh -huh. Pernah tak kita dengar masalah tokong Cina haram? Uh -huh. Jarang. Jarang. Tapi kenapa kuil Hindu haram? Bukan masalah penganut Hindu. Penganut Hindu ramai yang baik-baik, tak ada masalah. Uh -huh. Tapi ada yang ekstrem, yang fanatik, yang sebenarnya tak semestinya dia ikut agama dia pun. Uh -huh. Dan membuat perkara-perkara yang melanggar undang-undang dan berselindung di sebalik agama. Tetapi kalau tanya orang-orang yang menganut agama Hindu, mereka putar puas hati yang benda ni. Sebab tu saya sentuh tadi Hindu Sanggam. Sebab Hindu Sanggam telah keluarkan panduan. Dewa ni nak buat dewa pun ada jenis-jenis dewa. Dia bukan sebarangan boleh letak dewa A di tempat dekat sawah atau tempat dekat ladang. Dewa B dekat sungai. Dewa C dekat laut. Dia ada dia punya konsep agama dia orang, dia orang lebih pakar lah. So benda ini pun dikeluarkan. Panduan-panduan oleh Hindu Sanggam. Tetapi adakah yang fanatik-fanatik ikut. Nampak uh -huh. tak? Jadi di sini perlukan penglibatan semua pihak. Hak peribadi uh, yang yang dicerobohi dengan kuil-kuil haram, -kuil ambillah langkah yang perlu di bawah undang-undang jenayah dengan bantuan polis, undang-undang sivil dengan bantuan mahkamah ataupun setakat mana yang perlu menggunakan kuasa peribadi tanpa melampaui kuasa. Hmm. Uh -huh. Dan kalau ada patung dewa di dalam struktur tersebut, maka saya syurkan sebagai orang-orang yang menghormati setiap agama lain, kita pindahkanlah patung dewa mengikut konsep pindahan yang mintalah bantuan ataupun kerjasama Hindu Sanggam tentang perkara tersebut. Okay. Tuan, so, Tuan, sebagai kesimpulan pada kita punya perbualan hari ini, boleh saya cakap basically kelompongan tu bukan kelompongan undang-undang tapi lebih kepada Tindakan penguatkuasaan itu sendiri untuk membantras isu ini Tepat sekali Saudara Azman Tepat hmm. sekali on the dot hmm. Biasanya masalah yang kita hadapi di negara kita Kebanyakannya tidak ada kena mengena dengan lumpung-lumpung undang-undang hmm. Dia adalah kena mengena dengan lumpung-lumpung dalam otak manusia Dan malas pihak-pihak yang bertanggungjawab melaksanakan tugas atas sebab-sebab yang tidak betul. Sebagai alasan salah untuk tidak buat kerja. Uh -huh. ya? Cuma sebagai rumusan jika saya boleh, eh, uh -huh. saya juga ingin menarik perhatian bahawa pada tahun 1906, uh -huh. 120 tahun dulu, masa negara kita terutamanya Pulau Pinang pada masa itu, berada di bawah jajahan British. Kerajaan British telah menubuhkan apa yang dipanggil sebagai Penang Hindu Endowment Board di bawah Enactment 1906. Apakah Penang Hindu Endowment iaitu apa nama ni lembaga pengurusan Hindu. Ia ini kuil Hindu dan sebagainya. Apakah tugas dia? Tugas dia adalah untuk menyelenggara, menyelia isu-isu berbangkit berkaitan dengan kuil. Kerana saya percaya pada masa itu, tahun 1900, mesti dah ada masalah ni. Di mana tiba-tiba ada kuil muncul di tanah peribadi di tanah kerajaan. Dan untuk mengelakkan masalah berulang 120 tahun dulu masalah yang menjajah kita boleh ditubuhkan Penang Hindu Endowment Board. Kenapa di Malaysia sekarang ni 68 tahun selepas merdeka kita tak ada otak ke nak fikir? Nak buat lembaga pengurusan rumah-rumah ibadat bukan Islam? Tak boleh buat. Saya nak tanya Menteri Perpaduan. Berani nak jawab? Bila datang kepada agama-agama lain pun kena patuh undang-undang. So buatlah satu lembaga ambil contoh Pulau Pinang untuk pengetahuan para penonton. Lembaga apa nama ni Endowment Hindu Pinang 1906 kemudian telah menjadi contoh di Calcutta, di India untuk Pembinaan dan endowment Hindu di India. Sedangkan majoriti rakyat India adalah Hindu. Tapi mereka ambil contoh dari Pulau Pinang. Nampak tak 1906 120 tahun dulu malulah kita. Belum ada peruntukan-peruntukan lengkap ini saya kata nak lengkapkan ni. Supaya satu lembaga boleh ditubuhkan bukan saja untuk agama Hindu apa-apa agama lain yang diiktiraf di negara kita sebagai agama yang sah. Of course lah selain Islam sebab Islam dia agama persekutuan, dia mempunyai kuasa dan sifat sendiri di bawah kuasa sultan dan raja-raja. Tetapi agama-agama lain perlu diselia supaya semua pihak yang bertanggungjawab agama-agama ini nak buat apa bentuk rumah ibadat pun ada regulasi yang kena patuh. Jadi di situ ambil pandangan Hindu Sangam sebab itu agama Hindu kalau berkaitan dengan agama lain seperti Buddha ataupun agama agama lain ambil pandangan pakar mereka dan tubuhkan satu kerangka ke undang-undang mm -hmm. tapi hap pelaksana undang-undang bila datang masalah berbangkit daripada isu tersebut tak payah nak ada masalah look ini undang-undang diluluskan oleh parlimen so di sinilah dia satu sifat yang lebih uh, ataupun menyeluruh adalah memikir betapa pentingnya untuk pihak berkuasa diberi kuasa yang lebih lengkap. Kuasa dah ada. Peruntukan undang-undang ada. Yang lebih lengkap dengan buat something like what is in Penang. Mm -hmm. Di mana negara India pun pernah British di India. Pinjam idea tersebut buat di India. Takkanlah negeri-negeri lain di Malaysia tak boleh nak ikut benda Penang. Saya orang Penang. Saya bangga dengan apa yang ada di situ sejak 1906. Ambil contoh. Ya, itu caranya untuk memperkembangkan, menyelesaikan masalah-masalah yang berbangkit supaya isu agama dan kaum tidak disalahgunakan untuk melanggaran dengan undang-undang. Tak kisah agama apa pun, kena patuh undang-undang. Ya, sama ada undang-undang jenayah, undang-undang sivil Mahupun maupun undang-undang administratif. Dan pihak berkuasa tak layak untuk berkuasa diberi diberi kursi untuk duduk di pejabat-pejabat pihak berkuasa kalau mereka takut nak buat kerja kerana isu agama atau bangsa. Isunya undang-undang bukan agama atau bangsa. Mm -hmm. Saya harap dah jelas.